Sementara itu, Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim menzahirkan rasa gembira sambutan Hari Kebangsaan ke-67 berjalan lancar. Tuanku bertitah. Tuanku very very happy. Dia kata on time. Itu yang penting. Dan tuanku very very happy lah. Alhamdulillah. Very happy. Fahmi yang juga pengerusi jawatankuasa induk sambutan Hari Kebangsaan Hari Malaysia 2024 berkata, baginda bertitah demikian sebelum berangkat pulang sejurus selesai acara. Beliau turut memaklumkan Perdana Menteri menyifatkan penganjuran sambutan tahun ini yang terbaik pernah disaksikannya. Pembalisan yang penting, kita rasa excited, kita rasa seronok, kita rasa apa yang kita buat tu daripada awal pagi. Saya actually prepare makanan-makanan ni untuk kita orang sebab nak berkelah kat sini. It's worth it. Datang daripada Kota Warisan. Kota Warisan. Daripada pukul 7 tadi. Yes. Pastinya dah lihat kan. Yes. Sambutan hari kebangsaan. Sambutan tahun ni actually ini first time saya datang. So memang sangat teruja. Paling-paling teruja bila nampak Air Force lah. Oh, memang tak boleh nak cakap lah. Korang kena datang lah next year. It's great, it's great. My first time here. So it's great to see everyone getting together for a celebration like this. I wasn't expecting it to be this big, honestly. Very surprising, but very great, a great event so far. Yeah. Sorry? For sure, if I have the chance, I will, definitely.